Hello guys. Okay, selamat datang ke channel Izami Gadget. So, hari ni aku nak buat sedikit video unboxing lah dengan first hand on punya experience berkenaan dengan satu peranti baru daripada Redmi, iaitu Redmi Note 8 Pro. So basically shout out to Mobile2Go Maluri kerana membawa masuk Redmi Note 8 Pro ni ke pasaran Malaysia. So basically yang ada sekarang adalah import set dengan China ROM lah. Tak paling masa lagi kita unbox, kita lihat apa ada dalam kotak, kita belik-belik phone dan kita buat initial impression berkenaan dengan Redmi Note 8 Pro ni. Jom. So basically ini adalah kotak Note 8 Pro ni. Dia berwarna merah, ada macam gradient sikit lah, merah keorenan. Kalau nampak merah keorenan. So di hadapan ada perkataan Mi, logo Mi, ada Redmi Note 8 Pro. Bahagian sisi ada Redmi Note 8 Pro. Di bahagian sisi lagi satu sama, ada Redmi Note 8 Pro. Di bahagian atas tidak terdapat apa-apa, hanya color merah. Di bahagian bawah terdapat spesifikasi dia. Dekat sini Redmi Note 8 Pro, 8GB RAM dengan 128GB storage. So di bahagian bawah terdapat spesifikasi dalam bahasa Chinese. So basically ini aku percaya adalah bateri 4500 mAh, ada 3D pocket show 3D apa, tapi dia ada NFC yang penting. So ada barcode kat bawah ni. So itu sedikit berkenaan dengan kotak Redmi Note 8 Pro. So jom kita tengok apa dekat dalam ni. Bismillahirrahmanirrahim. So dekat dalam terdapat satu lagi kotak berwarna putih. Okay, kita lihat apa ada dalam kotak ni. Basically dalam kotak ni terdapat SIM ejector tool spin. Kat dalam terdapat documentation, dia punya manual, warranty dan sekian. Yang ini adalah dia punya silicon gel casing jenis lembut punya, clear type. Okay, kita letak tepi. So ini adalah peranti tersebut, Redmi Note 8 Pro berwarna putih. Kita letak tepi dahulu. So kita lihat apa dia dekat bawah. So basically dekat bawah terdapat satu lagi compartment yang mengandungi charging adapter dengan wire pengecasan jenis Type-C. Jom kita tengok berapa dia punya kapasiti charging brick dia. So charging brick dia berkapasiti, so ini adalah kapasiti charging bricknya. Dia percayai berkapasiti 18 watt. Okay, ini adalah jenis 2 pin China punya pin lah. So kita letak balik. Yang ini adalah jenis wire pengecasan jenis Type A ke Type-C. Kalau boleh nampak, okey, warna putih. So kita letak tepi. Jom kita buka plastik ni. So basically ini adalah Redmi Note 8 Pro warna putih. Cantik guys. So basically jom kita buang plastik di hadapan. Jom kita cerita sedikit berkenaan dengan design Redmi Note 8 Pro ini. So basically dia menggunakan binaan jenis kaca depan dan belakang. So terasa premium. So dekat belakang ni ada terdapat sistem 4 lensa. So ini aku percayai adalah depth sensor. So dia mempunyai physical fingerprint di belakang. So ini adalah antara phone yang pertama yang mempunyai lensa 64 megapiksel. Bukan yang pertama di dunia, tetapi antara yang mula-mula menggunakan lensa 64 megapiksel di Malaysia. So pada sisi terdapat butang on off, butang sleep, volume rocker up and down. Okay, di bahagian bawah terdapat lubang pengecasan jenis Type-C, speaker grill dan juga lubang 3.5mm headphone jack. Di sebelah sisi sini pula hanya terdapat SIM card tray. Okay, SIM card tray dia, yang lain tak ada apa-apa. Di bahagian atas terdapat IR blaster dan juga ini mungkin dia punya mikrofon lah. Di hadapan dia menggunakan skrin jenis takuk dekat atas ni. So tanpa melengahkan masa lagi, jom kita turn on Redmi Note 8 Pro. So basically Redmi Note 8 Pro ni menggunakan skrin bersaiz 6.53 jenis IPS LCD jenis takuk di atas. So selain itu dia menggunakan Corning Gorilla Glass 5. Untuk dari segi prosesor pula, dia menggunakan prosesor jenis MediaTek Helio G90T, iaitu 12nm punya chipset jenis octa-core lah. Dari segi spek, dia mempunyai dua spek, iaitu 6GB RAM dengan 128GB storage, dan lagi satu adalah yang ini, iaitu 8GB RAM dengan 128GB storage. So apa yang anda dapat lihat dekat sini adalah China ROM. So itu tulisan adalah Chinese,
Dari segi bateri, dia mempunyai bateri berkapasiti 4500 mAh dengan kepatasan perkejasan jenis wire 18 watt. Dari segi kamera pula, dia mempunyai 4 setup lensa, iaitu yang pertama 64 megapiksel wide kamera, yang kedua adalah 8 megapiksel ultra wide angle kamera, yang ketiga adalah 2 megapiksel jenis makro kamera, yang terakhir adalah 2 megapiksel jenis depth sensor. Dari segi selfie kamera pula, dia menggunakan 20 megapiksel selfie kamera yang support untuk 1080p 30fps punya recording. Okay, dari segi security pula, dia mempunyai face unlock di hadapan dan juga dia mempunyai rear mounted physical fingerprint di bawah kamera ni lah. Phone ini dilancarkan sekitar bulan Ogos. Di pasaran Malaysia belum lagi dibawa masuk secara rasmi, tetapi anda boleh dapatkan di Mobile To Go import set ini. Okay, dari segi warna, ia hadir dengan tawaran 3 warna, iaitu putih, hijau ataupun biru dan hitam. So yang ada di tengah saya ni adalah warna putih. Dia macam seakan-akan pearl white, macam Samsung S10 punya pearl white. Sangat cantik dan ada gradient dia, sangat cantik. So sekian saja video buka kotak dan juga first impression berkenaan dengan peranti Redmi Note 8 Pro. So adakah ini peranti pertengahan yang menjadi pilihan anda? Jika ya, tinggalkan komen di bawah. Sekali lagi, shout out to Mobile To Go kerana membawa masuk peranti Redmi Note 8 Pro ni dan memberi peluang kepada Izami Gadget untuk membuat proses buka kotak dan juga hands on untuk video kali ini. Okay, sampai bertemu lagi di video akan datang. Jangan lupa untuk subscribe dan klik the notification icon untuk menerima update-update terkini daripada Izami Gadget. Sampai bertemu lagi. Assalamualaikum. Ciao.